Okay, untuk filem Isyarat Cinta, you dapat watak orang buta. Yeah. So macam mana cabaran untuk you melakonkan watak ni? Actually masa saya ditawarkan, of course lah saya macam confident kan. Macam okay boleh buat. And then ajak kepada, of course saya nak ambil this challenge lah. Macam of course I nak. And then bila I dapat tu, I mula rasa burden dah. I dah mula rasa berat, I dah mula rasa risau, I dah mula rasa nervous. Macam mana ni?